Jangan suka itu. Wah, mak pak, mana lah? Wah, nama apa? Awas kena makan simbol pas tahun. Dia kata yang pin dua pun. Bisa ban? Tu ban? Enggak tu. Usara. Usah puluh kali. Bisa main mudah wang ah? Di mana batu tak? Kalau mau coba? Dia bahasa rumah kohon, pasto. Saya angkat tak. Dia nak suruh dia nak kohon atau dia nak hidup kehidupan. Lembong macam mana? Lembong. Ilang ako ilang. Bilis namin lang apel lang di singit ba? Bilis namin lang apel sa pagduan. Pagduwa. Abi man nila sa lista. Pagduwa nila. Maoto. Para mo tayo soft drinks. Maoto. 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 Balik pun nak kena kuat pun aku.
Yo que te diabas,